Assalamualaikum, bersama saya Chef Sabri sekali lagi. Hari ini saya kongsikan resipi yang paling ringkas, stir fried chicken with black pepper. Okay, simple saja. So saya gunakan blender, saya blend bawang putih dengan bawang merah. Just shot one. Dan kuali tadi saya dah masukkan lebih kurang dalam 3 sudu makan minyak jagung. Okay, kita bagi tutup panas. Kita lihat and make sure kalau nak goreng, nak bagi tip juga, kalau tak nak melekat semasa kita goreng di kuali, pastikan kuali betul-betul panas. Jadi bahan-bahan yang kita goreng tadi tak mudah melekat. Kalau kita gunakan kuali steel, okay, kuali tu harus dibakar dengan pasir dulu. Yang macam Cina pakai dia goreng-goreng kan, dia bakar dengan pasir biar betul-betul season, barulah dia goreng kuitiau, goreng apa takkan melekat. Baik, very simple. Saya masukkan lebih kurang dalam 2 sudu makan bawang putih dengan bawang merah tadi goreng. And betul juga, kalau kita nak goreng apa-apa masakan, pastikan kita letak lebih banyak bawang putih. Bawang putih itu menambahkan aroma pada masakan kita, manakala bawang merah nak menambahkan manis pada masakan kita. Manakala bawang hola tu sesuai untuk salad. Okay, kita kacau. Setelah kita kacau sampai betul-betul naik bau, saya menggunakan ayam yang di sebelah paha, paha ayam tadi, dibuang tulangnya. Yang kalau senang anda di rumah beli ayam yang boneless chicken chop, yang from chicken thigh. Sebab bahagian tulang ni, bahagian paha ni, bahagian kepak manis. Manakala bahagian dada ni dia agak, isi dia agak tawar sikit. Jadi saya masukkan ayam ni, kita goreng sampai dia separuh masak. Kita cuma goreng dia. Okay, saya nak beri petua juga, apabila kita hidang masakan Cina ni, kita kena serve ala minit, serve lala tu juga kita serve. Jangan kita biar makan dia, makanan tu sejuk pun kena hidang tak sedap. Makanan Cina kena best serve hot. Then saya add halia. Okay, halia thin slice. Okay, tengah-tengah chef, ayam tadi ni dia perak dengan sos tiram, dia perak dengan kicap pekat, kicap manis, dia buat sikit bahan perasa dengan gula ataupun garam, dia perak lama, dia goreng. Boleh juga cara macam tu. Dan saya nak bagi petua juga, kalau kita anda goreng apa-apa masakan, berasakan ayam, berasakan daging, pastikan masak jangan overcook. Kalau overcook, dia keras isi dia, dia dry. Dan saya nak bagi petua juga, sekiranya anda di rumah lah buat seorang steak, daging panggang. Daging panggang yang ketebalan lebih kurang dalam 1 cm. Selepas panggang, sebelum makan, biar dia rest dahulu sekurang-kurangnya 3 minit ataupun 2 minit. Supaya uap-uap sudah rehat, uap-uap sudah tercekam, dah berkembang, barulah kita makan seorang steak tu, barulah rasa lembut kenakan daging tu. Okay, saya increase the temperature. Then saya masukkan sos tiram. Sos tiram lebih kurang dalam 1 sudu makan sos tiram. Dan saya masukkan kicap pekat lebih kurang dalam setengah sudu teh. 1 sudu teh kicap pekat. Cuma nak bagi hitam saja. Right. Kemudian nak menambahkan aroma look Chinese, saya masukkan lebih kurang dalam 5 titik minyak bijan. Right. Dan saya masukkan kicap manis. Jadi bila masak ni, yang paling mustahak as a chef, you kena kawal suhu masa menggoreng. Dan saya masukkan kicap manis lebih kurang dalam 2 sudu makan kicap manis. Right. Kemudian saya masukkan garam. Okay, garam lebih kurang dalam 1 sudu teh.
Okey. Last kali saya masukkan lada hitam. Lada hitam lebih terpulang kepada cita rasa anda nak pedih, nak pedih pula. Nak pedas maksud lebih. Jadi saya masukkan lebih kurang dalam satu sudu makan. Memang saya nak pedas. Lada hitam ni dia berfungsi panas. Panas ni baik untuk kelancaran darah dan baik untuk orang kata, kalau baik untuk kelancaran darah tu maksudnya baik untuk nak sarap lah. But apa pun kita makan, do not too much. Too much akan memudaratkan badan kita. Right? Kemudian saya increase the temperature. See, goreng warna color macam ni, mesti hitam semua. Okay, dalam resipi yang sama ni saya nak bagi share juga, you can add chili cream pun boleh, you can add celery pun boleh. Celery buang dia punya skin, potong to cube, then you can add whatever you want to add. Nak put more ginger pun boleh. Jadi kalau nak buat ala-ala Thailand, masukkan cili padi, masukkan fish sauce, masukkan daun limau purut, serai di titik, a bit lemon juice, become Thai style. Nak pedas lagi, nak paprik style, both cili banyak. Jadi paprik style, ayam goreng paprik. Simple, nice. Nak belajar dengan saya sambil ni, cukup simple. Cooking is simple. Yang penting, kita kena olah kita punya resipi dalam ni from your heart. That's why bila kita masak, you must be happy. You must be ada mood bawa masak. Jadi, sebagai contoh dari seorang chef ni, kalau tanya saya, you must be damn, damn creative. Okay. Jadi, dah siap semua. You see, very nice. Sama juga saya nak bagi betul. Kalau nak buat daging, resipi yang sama. Nak buat sotong, resipi yang sama. Nak buat udang pun, resipi yang sama. Cuma teknik lain sikit. Daging mesti lama sikit sebab dia banyak urat. Ayam, part-part yang breast, very fast. Part yang sebelah perut, a bit lama sikit. Okay? Dan saya rasa, voila. It's very, very nice. Dan saya tambah sedikit gula perang. Kenapa nak tambah gula? Gula ni, kita masuk ke dalam masakan ni, dia akan jadi more shiny. Dan kalau benda yang masin, dia akan balance balik. Dan gula sailor ni kita pakai gula perang, gula Melaka ke, ataupun orang Kelantan dia panggil manisan ke, manisir eh. Masuk yang tu. Last kali barulah saya masuk sayur-sayuran. Jadi apabila kita masak, yang paling penting warna kena menarik, warna masuk harmoni. Then I add red capsicum, orange capsicum, lada benggala. Lepas tu bawang Holland. Jadi bila kita masukkan bahan-bahan ni, kita goreng sekejap je. Lebih kurang dalam 1 minit atau 2 minit. Nah, kita kacau. Jadi rasa. Dan as a chef, walaupun saya bergelar master chef, apa-apa masakan pun, don't prop yourself. The most important, you must taste before you serve. Bila orang tu makan sedap, orang tu makan habis masakan kita tu, kita rasa seronok. Tetapi bila orang makan makanan kita habis, satu malam kita tak tidur. Voila. It's so nice. Okay. Jadi bila kita menggoreng ni, the most important, biar kita buat lebih masin sikit. Sebab apabila kita makan dengan nasi, kan nasi karbohidrat, dia agak tawar. Kalau kita buat dia punya rasa tu balance sama je bila makan dengan nasi, dia akan tawar. Kalau kita buat salad, sebagai contoh, menggunakan sayur-sayuran, lettuce, cucumber. So, kita kena letak, kita kena serve benda yang masin sikit. Apabila kita makan dengan salad, air dengan masin, dia akan combine, dia akan balance balik kita rasa dia. Okay, dah pun siap. Tutupkan api. Kemudian don't worry, saya pakai induction stove, tak gosak pinggan. Break the serve. Dan kenapa saya pakai bowl? Sebab saya pakai bowl yang deep ni. Bowl yang deep ni dia akan tahan panas. Dia mengekalkan masakan tu lebih, orang kata, panas sikit lah. Resipi yang saya buat ni sukatan untuk 6 orang.
So 6 orang ni lebih kurang dalam, kalau proportion ayam tu satu portion 200 gram, yang maksud dia lebih kurang 900 gram bonus chicken. So dah pun siap resipi ringkas ayam goreng lada hitam. Selamat mencuba La Bamba Chicago Milano.